Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam ukhuwah, salam kasih sayang dan salam satu Malaysia. Kami akan membawa tajuk forum yang berbunyi masalah pergaulan bebas dalam kalangan remaja. Kita tahu bahwa masalah pergaulan bebas dalam kalangan remaja semakin hari semakin banyak, dan remaja tidak begitu mengambil kisah tentang perkara ini. Sebelum meneruskan perbincangan ini, saya terlebih dahulu akan memperkenalkan ahli-ahli panel kita. Saya mulakan dengan memperkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Amir Muzaffar bin Ahmad, selaku pengerusi forum untuk perbahasan kali ini. Seterusnya, panel pertama yaitu Nur Ain Amira. Panel kedua yaitu Ainul Mardia binti Alizan. Panel ketiga yaitu Muhammad Khairul bin Zaki. Dan panel yang terakhir yaitu Nurul Hidayah binti Idrus. Kita akan bermula dengan pendefinisian pergaulan bebas daripada saya. Definisi pergaulan bebas. Berbalik kepada soalan tadi, pergaulan atau campur dalam bahasa Arab disebutkan ikhtilat, pergaulan atau khalato, campur, yang berasal daripada kalimah khalata yakhlutu khaltan, yang berarti bercampur. Maksud pergaulan yaitu ikhtilat dalam perbincangan ini ialah bergaul atau bercampur di antara lelaki dan perempuan ajnabi di satu tempat, yakni berlaku interaksi dalam bentuk pandang memandang atau perbuatan di antara seseorang dengan yang lain. Kebiasaannya mereka bertemu muka, berhadapan, berinteraksi, bercakap dan bertegur sapa antara satu sama lain. Artinya ia berlaku antara 3 orang atau lebih. Istilah yang tepat ialah liqa, yaitu pertemuan atau musyarakah, penyertaan di antara lelaki dan wanita. Ia sepatutnya berbunyi batas pertemuan atau penyertaan antara lelaki dan wanita. Pergaulan bebas adalah salah satu bentuk perilaku menyimpang yang melebihi batas dari kewajiban, tuntutan, aturan, syarat, dan perasaan malu. Selain itu, pergaulan bebas juga dapat didefinisikan sebagai perilaku menyimpang yang melanggar norma agama dan norma kesusilaan. Pergaulan bebas boleh dilihat dalam surah An-Nur ayat 30 hingga 31 bahwa hendaknya kita menjaga pandangan mata dalam bergaul. Katakanlah, wahai Muhammad, kepada orang-orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka dari memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka. Yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Sekian saja daripada saya. Sekarang marilah kita beralih pula kepada panel pertama kita, yaitu Cik Nur Ain Amira, untuk mengemukakan punca-punca dan contoh-contoh pergaulan bebas. Dipersilakan. Terima kasih kepada moderator, Saudara Amirul, di atas soalan yang diajukan. Assalamualaikum dan salam bahagia saya ucapkan kepada semua hadirin dan hadirat yang saya hormati. Terima kasih kerana sudi menghadirkan diri anda semua dalam forum kita yang mulia ini. Pada pandangan saya, faktor yang pertama yang membawa kepada pergaulan bebas berlaku ialah tahap iman yang lemah. Kebanyakan remaja yang terlibat dalam pergaulan bebas mempunyai kelemahan iman, ketandusan ilmu, dan kurangnya penghayatan agama, mendorong seseorang itu dikuasai nafsu daripada menggunakan akal fikiran yang waras. Tahap iman manusia hidup dalam jiwanya yang lemah dan kosong. Manusia yang lemah tidak takut dan gentar akan hari pembalasan di akhirat kelak. Akibatnya, mereka tidak dapat membezakan kebaikan dan keburukan dan antara kebenaran dan kebatilan. Bukan itu saja, faktor lain yaitu dunia cinta remaja, di mana pada zaman moden ini, pergaulan bebas antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram telah dilihat sebagai satu kemajuan dalam pembentukan masyarakat yang lebih maju, tetapi bukan sebagai pelanggaran perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang lumrah perasaan ingin berpasangan semakin memuncak kita ketika berada di alam remaja, tetapi sekiranya perasaan ini tidak dikawal
Sudah tentu ini akan menimbulkan gejala-gejala sosial seperti pergaulan bebas, anak luar nikah, zina, dan sebagainya. Akhir sekali, disebabkan pengaruh media massa dan pendedahan bahan lucu internet sememangnya mengubah pemikiran manusia di seluruh dunia. Internet menjadi sangat berpengaruh dalam kalangan remaja berbanding dengan media yang lain. Ini adalah disebabkan oleh sifatnya yang dapat menerobos sempadan negara, yaitu sukar disekat, ditapis, dan dihalang. Selain itu, bahan-bahan lucu memasuki negara dengan mudah. Rancangan-rancangan yang disiarkan di televisyen memaparkan adegan-adegan seks. Media cetak seperti majalah-majalah berbentuk hiburan juga memberi kesan negatif. Banyak majalah memaparkan gambar-gambar artis barat dan kelakuan dan gaya mereka yang haram untuk dilihat. Sekian saja daripada saya, terima kasih. Seterusnya kita akan mendengar dari panel kita yang kedua, yaitu kesan-kesan dan cara untuk mengatasinya. Terima kasih moderator Saudara Amirul atas soalan yang diberikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada para hadirin yang saya hormati. Merujuk semula kepada soalan tadi, pada pandangan saya, antara kesan-kesan yang timbul akibat daripada pergaulan bebas adalah akan berlakunya keruntuhan akhlak dalam kalangan pelaku seks bebas yang telah mengingkari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini demikian karena jiwa yang rusak akan membentuk akhlak yang buruk dan seseorang yang berlaku buruk ketika bergaul akan menyebabkan hatinya menjadi hitam dengan dosa-dosa yang ditanggungnya. Pelaku-pelaku seperti ini akan mengamalkan budaya hidup hedonisme, yaitu budaya yang hanya mementingkan keseronokan hidup semata-mata dan tidak mempedulikan ajaran agama serta tidak takut akan dosa. Selain daripada itu, bagi segelintir pelajar yang kerap bersosial dan sering keluar berpasangan tanpa mempunyai sebarang ikatan perkawinan yang sah, akan mudah terjerumus kepada perkara-perkara yang akan merusakkan akhlak sendiri. Tambahan pula, tingkah laku seperti ini juga boleh menukarkan tumpuan utama pelajar terhadap pelajaran mereka dan akan menyebabkan mereka lebih suka untuk berseronok dan membazirkan masa dengan berpacaran dengan pasangan mereka. Setelah melihat kesan-kesan pergaulan bebas terhadap individu, marilah kita berpindah pula kepada kesan pergaulan bebas terhadap masyarakat. Menurut daripada hujah daripada panel pertama kita, yaitu Saudari Ain, salah satu contoh pergaulan bebas adalah zina ataupun dikenali sebagai kegiatan seks rambang. Kegiatan seks yang tidak bermaruah ini akan membawa kepada implikasi negatif kepada image negara Islam. Bertitik tolak daripada itu, negara Islam yang lain akan memandang rendah terhadap kerajaan karena tidak berupaya untuk menangani isu sosial yang semakin berleluasa di dalam kalangan masyarakat kini. Selain itu, pemimpin juga akan diberikan tanggapan yang buruk karena tidak dapat mengendalikan isu ini sebaik mungkin. Akibatnya, kegagalan tersebut akan menjadi bom mulut kepada penduduk di negara jiran, serta media massa juga akan menghebohkan perkara tersebut dan akhirnya akan menyebabkan image negara menjadi buruk. Tidak berhenti di situ, perkara seperti ini juga akan membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena hambanya telah melanggar perintah dan larangannya. Akibat, masyarakat yang sering melakukan kemungkaran akan sentiasa berada dalam keresahan. Walaupun begitu, setiap permasalahan pasti ada jalan penyelesaiannya. Oleh itu, kita sebagai umat Islam haruslah mencari akar umbi bagi mengekang aktiviti pergaulan bebas yang semakin berleluasa pada masa kini. Justru, pada pandangan saya, ibu bapa merupakan orang yang paling penting dalam membina dan menerapkan akhlak yang baik di dalam diri anak-anak sejak kecil lagi. Tambahan pula, ibu bapa juga seharusnya mendidik anak-anak ajaran Islam yang betul. Sebagai contoh, mendidik mereka batas-batas pergaulan antara perempuan dan lelaki menurut Islam agar anak-anak tahu untuk menjaga ikhlak masing-masing ketika bergaul dengan orang lain. Didikan seperti ini harusnya dimulakan sejak anak-anak masih kecil agar masalah pergaulan bebas akan dapat dihindari. Selain daripada itu, ibu bapa juga melainkan peranan dengan penuh tanggung jawab bagi memastikan anak-anak sentiasa bersantun di dalam pergaulan, pertuturan maupun cara berpakaian. Seterusnya, marilah kita beralih pula kepada langkah untuk mengatasi masalah pergaulan bebas dalam kalangan masyarakat. Dalam hal ini, kesadaran hendaklah wujud di dalam sanubari setiap masyarakat. Masyarakat hendaklah sadar bahwa perbuatan pergaulan bebas yang mereka lakukan adalah merupakan satu hal yang buruk dan keji di sisi Allah. Oleh hal yang demikian, masyarakat seharusnya sadar akan perkara yang mereka lakukan dan segeralah bertaubat kembali kepadanya. Maka dengan itu, jika masyarakat berjaya menghindarkan diri dari para kegiatan buruk mereka, akan wujudlah suasana yang aman dan sifat maksiat tidak kira di peringkat kampung, daerah maupun bandar. Selain itu,
Umat Islam juga seharusnya mempunyai kepekaan terhadap perkara-perkara yang berlaku di sekeliling mereka dan seharusnya senantiasa saling menasihati sesama umat. Sekian sahaja daripada saya dalam forum kita pada kali ini. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Sekian, terima kasih. Kita akan teruskan forum kita dengan panel yang ketiga untuk membahaskan isi yang ingin disampaikan. Terima kasih Saudara Amirul kita selaku pengurusi majlis kita pada pagi yang indah ini. Berdasarkan soalan yang diberikan oleh Saudara Amirul kita tadi berkaitan dengan fashion dan aurat. Secara umumnya, manusia sentiasa sibuk memajukan diri dan tidak pernah berhenti mengajar arus kemodenan dalam bidang sains dan teknologi. Perkara ini memberi kesan dan impak yang mendalam terhadap corak pemikiran, pemahaman, pemakaian, agama, budaya dan gaya hidup. Dunia fashion juga turut menerima tempias arus kemodenan dan kemajuan dunia yang menuntut manusia konon-kononnya perlu tampil selari dengan ruh kemodenan yang berlaku masa kini. Sememangnya sebagai umat Islam, kita dituntut untuk sentiasa memajukan diri supaya tidak ketinggalan dan terus diperlekehkan oleh pihak lain. Bagaimanapun, dalam mengejar angin perubahan ini, ramai di antara kita terlupa dan melanggar batasan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ramai umat Islam, khususnya dalam kalangan wanita Islam, tidak menyadari bahawa fashion pakaian yang diperagakan sebagiannya bertentangan dengan ajaran Islam yang mewajibkan umatnya menjaga aurat dengan sempurna. Akhir-akhir ini, pegangan sebagian umat Islam dilihat semakin longgar apabila terdapat dalam kalangan suami dan ibu bapa sengaja membiarkan isteri dan anak-anak mereka mendedahkan aurat. Perkara ini amat dikhawatiri dan menakutkan sekiranya hadis di bawah dapat dipahami dengan baik oleh umat Islam. Diriwayatkan oleh Muslim bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda, "Dua jenis manusia yang akan menjadi ahli neraka, yang mana aku tidak sempat melihat mereka kerana tidak ada pada zamanku, mereka ini akan lahir pada akhir zaman. Yang pertama, kata Nabi Muhammad SAW, ialah golongan yang memegang alat sebatan seperti ekor lembu yang digunakan untuk memukul manusia melakukan kezaliman. Dan golongan kedua, kata Nabi Muhammad SAW, adalah kalangan perempuan berpakaian tapi bertelanjang, pakaian yang menggodakan, pakaian yang nipis, pakaian yang ketat, di atas kepala mereka dihias, rambutnya laksana bong belunta. Mereka tidak dapat masuk ke syurga, bahkan tidak dapat menghidu dan mencium keharumannya, walaupun baunya syurga itu dapat dihidu dari jauh. Terdapat juga wanita Islam yang mendakwa mereka menutup aurat, namun mereka sebenarnya menipu diri sendiri. Keadaan ini boleh dilihat apabila ramai wanita memakai pakaian yang menutup aurat, tetapi dalam masa yang sama, pakaian berkenaan terlalu ketat hingga menampakkan bentuk dan susuk tubuh. Selain itu, ada pula yang hanya menutup aurat pada waktu-waktu tertentu sebagai penghormatan dan memenuhi keperluan adat. Sebagai contoh, pada hari Jumaat ketika menghadiri majlis keagamaan dan menziarahi jenazah. Namun, pada waktu lain mereka kembali memakai pakaian yang mendedahkan aurat tanpa segan silu seolah-olah kewajipan menutup aurat ada tempoh masa dan hari tertentu sahaja. Sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang lemah dan pastinya tidak mampu menahan azab siksaannya yang amat pedih, maka sewajarnya kita memandang berat isu pendedahan aurat dan memastikan kita serta ahli keluarga kita sentiasa mematuhi etika pemakaian yang digariskan oleh syarak. Marilah kita meneguhkan rasa takut pada azab Allah Subhanahu wa taala kerana semua amalan yang kita lakukan dan akan dihitung di akhirat walaupun saiznya sebesar zarah. Kesimpulannya, Islam tidak melarang umatnya untuk berfashion sesuai dengan gaya hidup masa kini. Namun ia hendaklah mematuhi kehendak syarak yang bertujuan menjaga kemuliaan insan, khususnya dalam kalangan wanita. Terima kasih. Isi yang menarik kita dapat dengar melalui panel-panel kita. Dengan itu, kita akan mendengar daripada panel yang terakhir pula. Terima kasih kepada pengurusi forum kita pada malam ini. Sebentar tadi panel ketiga kita telah menjelaskan dan berkongsi beberapa pendapat beliau tentang fashion dan aurat. Seterusnya saya ingin menambah beberapa pendapat saya tentang syarat-syarat berpakaian yang mematuhi syariat Islam. Antara syarat-syarat berpakaian yang paling penting ialah pakaian tersebut hendaklah menutup aurat. Menyebut tentang aurat, ia merupakan kawasan yang sepatutnya tidak didedahkan kepada khalayak ramai.
di mana aurat bagi seorang lelaki adalah antara pusat dan lututnya, manakala perempuan pula seluruh badan kecuali muka dan telapak tangan. Seterusnya ialah pakaian yang hendak dipakai haruslah tidak ketat dan tidak jarang. Maksudnya di sini pakaian tersebut tidaklah dapat menembusi dan sehingga menampakkan bentuk tubuh badan si pemakai. Dan terutama sekali adalah kepada kaum wanita. Selain itu, jika hendak berfashion sekalipun, si pemakai hendaklah tidak memakai pakaian yang berlawanan jantina. Sebagai contoh, seorang lelaki memakai kain sutera, di mana haram bagi seseorang yang berpakaian melawan jantina. Contohnya, lelaki memakai pakaian perempuan dan perempuan memakai pakaian lelaki. Dan yang terakhir adalah berfashion ketika berpakaian yang tidak keterlaluan. Nabi SAW menganjurkan kita agar bersederhana dalam apa juga keadaan, termasuklah berpakaian ketika berfashion. Antara larangan Nabi SAW termasuklah berpakaian yang disebut sebagai syurah, di mana membawa maksud keterlaluan bentuk dan potongannya daripada yang kebiasaannya. Hal ini agar tidak menimbulkan perasaan sombong dalam diri si pemakai. Kesannya, jika tidak menepati syarat-syarat berikut, kita telah menambah dosa dalam diri kita tanpa kita sedari. Kita juga akan dipandang rendah oleh masyarakat setempat. Oleh itu, jagalah adab ketika berpakaian sekalipun hendak berfashion. Hendaklah kita tahu cara dan tanamlah sifat sederhana dalam diri kita seperti mana Nabi telah mengajar kita. Sekian itu sahaja daripada saya yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Sekian dan Assalamualaikum. Sisi yang penuh dengan maklumat yang boleh kita ambil daripada para panel kita. Dengan itu saya ingin memberi konklusi daripada forum kita pada hari ini. Masalah pergaulan bebas dalam kalangan remaja masih boleh kita atasi dengan cukup didikan agama pada usia yang awal, agar generasi akan datang akan lebih baik. Remaja kini juga masih boleh dibentuk dengan cara teguran yang baik. Jika semakin teruk, boleh kita tegur dengan cara yang lebih kasar sedikit, karena semakin meningkat usia, ego diri kita akan semakin lebih tinggi. Insya Allah, masalah ini akan diatasi di masa hadapan. Saya akhiri forum pada hari ini dengan ucapan ribuan terima kasih kerana sudi mendengar, dan berharap kita semua akan dapat mengambil apa yang baik. Yang buruk datang daripada diri kita sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.